Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Tembak kaki sendiri ialah apabila pemimpin tak perform. Buat Kuala Lumpur Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Muhammad Puat Zakarshi mempertahankan tindakannya mengkritik prestasi Rafizi Ramli sebagai Menteri Ekonomi dengan menyifatkan ungkapan tembak kaki sendiri lebih sesuai ditujukan buat pemimpin yang tidak menunjukkan prestasi baik. Muhammad Puat menyatakan perkara itu bagi membalas teguran Setiausaha Agong UMNO Dato' Ashraf Wajdi Dusuki yang sebelum ini mengingatkan beliau supaya tidak menyerang parti pemimpin lain atau menembak kaki sendiri dalam kerajaan perpaduan. Saya dituduh tembak kaki sendiri, apakah meminta Rafizi mengemukakan formula yang realistik dan luar biasa dianggap tembak kaki sendiri? Tembak kaki sendiri ialah apabila menteri tidak perform, gagal buat benda luar biasa dan formulanya tidak boleh dipakai. Itu lemahkan kerajaan. Saya boleh dituduh tembak kaki sendiri bila takut bersuara dan kelemahan dibiarkan berleluasa. Sebab itu, saya lain dari yang lain, katanya melalui akaun Facebooknya hari ini. Semalam Ashraf Wajdi menjelaskan tiada guna pemimpin dalam kerajaan perpaduan menyerang antara satu sama lain, apatah lagi UMNO terikat dengan tanggungjawab secara kolektif kerana parti itu adalah sebahagian daripada kerajaan. Rafizi juga sebelum ini memberitahu Muhammad Puat bahawa mereka adalah rakan dalam kerajaan perpaduan dan walaupun kritikan adalah sebahagian tugas sebagai menteri, ia mungkin mengganggu penyokong tegar Pakatan Harapan jika Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Johor itu terus menyerangnya. Pada masa sama, Muhammad Puat berkata beliau bukan menghasut mana-mana pihak, sebaliknya hanya menegur seorang menteri dalam melaksanakan tugas. Malah katanya beliau tidak melihat tindakan menegur seorang menteri itu adalah menjadi satu kesalahan bagi mengukuhkan kerajaan sedia ada. Apakah mendesak menteri supaya perform dianggap tembak kaki sendiri? Apa salahnya Rafizi ditegur? Kalau dia luar biasa, kerajaan perpaduan tambah kukuh. Apa maksud tembak kaki sendiri? Tidak boleh dikritik, tidak boleh ditegur, tidak boleh beri pandangan? Tugas saya bukan menghasut, saya tidak ambil pun tugas lama Rafizi, katanya.